Aku suruh kau daftar tadika kemas, bukan tadika selekeh. Oh my god. Kenapa budak tu berak kat situ? Budak tu pemegang pingat emas acara sukan neka berak dalam tin. Pelik-pelik je. Mana cikgu kau? Entah, kat belakang kot. Weh, awak ke yang mengajar kat sini? Ya, saya Cikgu Tina. Siapa awak? Keunggulan cinta. Nama saya Ricky. Tengku Ricky. Kekanda kepada Baby Pian. Oh, Abang Yusofian. Maafkan saya. Saya sepatutnya kat dalam. Nama saya Betina. Panggil Cikgu Tina. Oh, Betina. Saya jantan. Alah, biarlah budak-budak tu main. Awak dah sampai? Mestilah nak dating dengan Cik Betina. Cik jantan kena datang awal. Kejap Sayang, saya pergi dulu tau. Okey sayang, jaga diri. Abang mau sambung berak. Tadi tak cebok. Siapa tu? Itulah suami saya, Zul Arifin Jamal. Cumbat dia dalam penjara, tuan. Kesalahan memainkan perasaan anjing adalah kesalahan berat.